Um, kita nak bersolidaritilah dengan uh, pihak media. Gerakan Media Merdeka, geram dan National Union of Journalists Malaysia, NUJM tegas membantah sebarang usaha yang boleh mengancam hak wartawan untuk melindungi kerahsiaan identiti sumber yang tidak dinamakan anonymous. Uh, ini berkenaan dengan tradisi seorang reporter lah. Reporter ni dia tak boleh mendedahkan sumber dia. Hmm. Ya sebab itu etika uh, wartawan hmm. nombor satu antara yang paling tinggi lah. Betul apa Bobby? Tak boleh kan? Tak boleh. Uh, apa dia? Hmm. Kalau sumber tak nak. Kalau sumber tak nak dinamakan oh, kita tak okay, boleh okay, namakan. Oh okay. betul betul betul. Hmm. Ya, kalau sumber tak nak dinamakan tak boleh. Dan dia akan protect dia punya sumber. Hmm. Sampailah dia kalau dia terpaksa masuk penjara pun dia akan masuk penjara. Di Uf, negara lain. Itu etika yang sebenarnya lah. Etika yang hmm. ha, sebenar So kes ini um, mengancam etika dan kebebasan media sebab uh, dia bermula dengan satu laporan berita yang disiarkan oleh Malaysia Kini ya Malaysia Kini. Uh, Malaysia Kini telah pun uh, membuat satu laporan hmm. yang menyatakan spekulasi, spekulasi kerana dia ada source, dia ada sumber Uh, ibu pejabat Bukit Aman polis Bukit Aman didakwa merancang rombakan besar-besaran kepimpinan tertinggi PDRM dengan beberapa pegawai kanan dijangka dipindahkan keluar daripada agensi tersebut dan dia namakanlah beberapa pegawai kanan yang akan dikeluarkan tak perlu kita sebut nanti kita kena panggil pula hmm. um, tetapi uh, apa yang menjadi uh, agak membimbangkan sedikit Syaril, adalah uh, polis telah memanggil tiga wartawan Malaysia Kini berhubung dengan berita tersebut dan uh, mereka telah pun disiasat dan antara lain mengikut Malaysia Kini uh, bertanyakan mengenai identiti sumber yang dipetik dalam artikel tersebut. Walau bagaimanapun uh, ketiga-tiga wartawan uh, tersebut daripada Malaysia Kini iaitu saudara Syahrin Aizat, saudara Haris Muhammad dan saudara Nanta Kumar uh, mereka enggan mendedahkan identiti sumber berkenaan dan uh, perkara ini telah disampaikan oleh peguam yang mewakili uh, mereka susulan daripada itu uh, KPN IGP kita Tan Sri Raza Rudin telah menyifatkan spekulasi mengenai rombakan itu sebagai tidak benar kerana tiada kenyataan rasmi dikeluarkan oleh Bukit Aman kalau stop dekat situ saya rasa okey kot. kalau IGP kata tak benar hmm. dan jangan sebarkan spekulasi tetapi masalah dia uh, ketua polis Kuala Lumpur uh, Datuk Rusdi uh, kemudian mengesahkan kes itu disiasat mengikut 505B Kanun Keseksaan dan juga Seksyen 223 Akta Komunikasi dan Multimedia. Seksyen 505B berkenaan dengan niat hendak menyebabkan atau mungkin menyebabkan ketakutan atau kegentaran kepada awam atau kepada mana-mana golongan awam supaya seorang itu mungkin terdorong melakukan kesalahan terhadap negara ataupun ketenteraman awam. Ini besar dia dia punya tajuk dia besar. Sabit kesalahan membawa kepada hukuman penjara tidak lebih 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia pula berkenaan kesalahan menggunakan kemudahan rangkaian itu atau perkhidmatan rangkaian secara tidak wajar. Sabit kesalahan membawa hukuman penjara setahun atau denda sehingga RM50,000 atau kedua-duanya sekali. Syaril, ini just berita kata ada rombakan dalam agensi je. Hmm. Dan tiba-tiba mereka dipanggil dan disiasat di bawah Kanun Keseksaan dan juga Akta Komunikasi. I Amin. Mean, kalau bagi saya lah Syaril, macam saya kata tadi. Kalau Tan Sri Razuluddin sebagai IGP, just deny, kata ini kenyataan. Kita hormat, okay finish. End of story. Tak perlu kita uh, sambung. Tapi adakah ini a bit over the top? I Amin. Mean, saya rasa daripada dulu banyak berita tentang rombakan kabinet yang tak betul pun. Tak pernah kita heret apa... Uh, wartawan sebab membuat uh, apa uh, spekulasi tentang rombakan kabinet sedangkan rombakan kabinet tu ada kesan kepada ketenteraman awam juga terutamanya kepada ketenteraman awam parti-parti politik yang terlibat uh, so i don't know uh, of course lah ada kenyataan daripada menteri-menteri yang tu biasalah biasa tapi mungkin mungkin kali ini menteri komunikasi on point sikit lah. On sebab point. dia kata okey polis berhak siasat tapi dia mengatakan bukan hanya dia kata wartawan pula berhak lapor. Tapi saya tengok quotation dia. Dia kata kalau kita rujuk kod etika kewartawanan yang telah diterbitkan. Itu pun mungkin ada orang sindir kod tersebut. Tapi yang berhormat Fahmi Fazil dalam konteks ni dia kata memang kita beri penegasan wartawan mempunyai hak untuk kerahsiaan sumber tak jadi masalah. So sekurang-kurangnya dalam hal ini menteri agak jelas bahawa dia tak minta Um, hmm. dan dia tak menyokong sebarang um, percubaan daripada mana-mana pihak untuk memaksa uh, wartawan mendedahkan sumber uh, kalau tak mahu dedahkan. So I guess yalah sebagai menteri takkan dia nak dia nak memanaskan keadaan. Dia kata okey polis memang berhak siasat dan kita pun setuju polis boleh siasat sesiapa yang polis hendak siasat uh, tapi dalam konteks ini saya rasa kita semua sependapat dengan menteri pun bahawa kerahsiaan sumber tu walaupun keje kita kedua-dua mungkin kerja lebih daripada saya pernah menjadi mangsa ataupun terkena dengan laporan-laporan yang tak sedap tentang kita uh, daripada sumber yang tak pernah dinamakan. Dan kadang-kadang kita terfikir juga betul ke ada sumber ini? Betul ke laporan ini? Tapi that's part of being a public figure. Yeah. Dan saya rasa datang dengan it comes with the terrain lah. Cuma kita tak nak benda ni. Ya, saya setuju lah bila kalau ada boleh uh, report kena siasat dan sebagainya. Cuma saya tak tak apa senang sebab Uh, kita tak nak ada climate of fear lah kan uh, walaupun yeah. uh, you know laporan polis kena disiasat dan sebagainya tetapi itu menyebabkan ketakutan ya hari tu kita dah bagi keterangan berkenaan dengan satu episod uh, KS yang melibatkan Sanusi Uh, yang terkini, you dah bagi keterangan dah? Belum. Uh, Saja nak ceritalah kepada pendengar dan penonton KS, kita pun kena bagi keterangan juga. Dan polis sangat profesional. Hmm. Sangat profesional. Tapi, bila bagi keterangan, bila dah ada polis report against you, uh, ini bukan benda yang yang ya, ya. selesa ataupun mudah. Walaupun... Hmm. Pro polis yang datang IO yang datang sangat profesional sangat bagus uh, tetapi yalah kita berisau juga kan hmm. kot-kot ada apa-apa dia tersangkut kat sini sebab yang latest yang kita nak kena bagi keterangan ini adalah berkenaan dengan Uh, interview dengan Premier Sarawak eh? Premier hmm. Sarawak hmm. sebab kita tanya soalan soalan yang kata adakah Sarawak menganggap diri country within a country kan ada orang melaporkan lah. uh, ada orang melaporkan <laughs> kita seolah-olah kita ni uh, nak memperjuangkan pemisahan <laughs> dan sebagainya so I, I wouldn't say harassment tetapi dia create the uh, yeah, uncomfortable yeah. feeling di kalangan news agency termasuk yeah. KS dan mm. saya agak benda ni berhenti di situ lah yeah. yeah? walaupun polis uh, berhak dan untuk dan siasat. siasat tapi kita harap dia berhenti dekat situlah yeah. ya sebab saya rasa uh, tak ada pun benda ni menimbulkan huru-hara di kalangan uh, rakyat dan sebagainya ya ya ya